akan masukkan kita punya. Ni Cik Im pakai full cream. Dan mix fruit bagi dia naik sikit punya. Ni honey nanti kita boleh makan terus. Dah tak ada adjust dah. Okey, ini Cik Im nak buka yang special edition punya instant rolled oat. Okay, dia bagi satu yang instant rolled oat ni. Yang dia ada tiga bekas comel ni. Ni kalau nak buat overnight oat ni, tak muat ni satu ni seorang ni. Alright, so mula-mula ni saya nak buka dulu kita punya rolled oat. So you guys just ambil je berapa banyak yang you guys nak buat tu. Cik Im akan tambahkan kita punya chia seed. Chia seed. Tuangkan susu. Ni Cik Im pakai full cream. Okay, kemudian just kacau je. Ini Cik Im nak buat chocolate layer. So Cik Im buat base dia ni kosong, apa biasa je. So yang kedua ni Cik Im nak buat berries punya. Berries overnight oat. Kita masukkan kita punya oat. Allah Akbar. Kemudian Cik Im akan tambahkan yogurt yang berries ni. Overnight oat kan. Kita akan tambahkan yogurt. Simple je. Ni kalau you guys rasa-rasa macam dah tak tahu nak buat apa sahur ataupun you guys tengah on diet ke apa ke. Sesuai sangat dah ni. Okey. Kita tutup dulu dan kita simpankan semalaman. Yang ketiga Cik Im nak buat honey nutty overnight oat. Belik-belik dah. Kita akan masukkan kita punya oat. Okey, kita akan masukkan juga chia seed. Okey, sikit je. Dan juga Cik Im akan masukkan kacang-kacang ni. Kacang-kacang kegemaran you guys. Dan kita akan masukkan honey madu. Okey, yang ni Cik Im sukalah sebab dia ada madu manis sikit. Akhir sekali kita akan masukkan susu. Senang je. Tu Cik Im cakap senang je overnight oat ni semua. Nampak je macam ni tapi serius rasa dia sedap. Kita tutup dan kita akan rendamkan dia semalaman. Okey, jumpa esok hari. Kita akan tuangkan kita punya coklat yang Cik Im dah carikan. Cik Im letak over muffin. Almond yang telah disangai. Okay, yang berries ni Cik Im akan letakkan mixed fruit bagi dia naik sikit punya. Okey, dah siap 3 jenis overnight oat yang Cik Im buat. Senang, simple dan sedap. You guys jangan lupa cuba tau. Bye-bye. Selamat berpuasa. So, macam mana resipi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resipi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okey, jumpa lagi. Bye.